Okay geng, limited edition Little Joe X Patrick Ibrahim X Empire Kuku Besi. Barang baik, link dekat description. Jangan lupa dapatkan Shopee, Shopee, Shopee geng. Alright geng, buat Ia punya kereta, kita nak buat detailing besok. Jun, au, kemas masuk rim penuh nampak. Belakang penuh. Ini simpan dalam kereta, okay? Penuh. Ada tepi dapat penuh. Ngam. Kereta spesial. Kereta spesial. Kereta 45 offset macam cantik-cantik ngam-ngam dengan Volkswagen. Cun kan. Dari tepi. Start straight. Ui. Ngamso. Ji, dia pakai spring apa ni, Ji? Ha? Buat pakai spring apa? Masuk standard balik? Standard juga jahat, geng. Standard juga jahat. Start straight. Tak ada di mana-mana. Ini yang terpilih. Ini yang terpilih. Tu kata spring standard juga ngam. Tak nampak. Tapi Brembo dia tu tak nampak. Warna tu tak menyelah. Bawa standard. Kau bawa standard sedap kan spring kan? Sedap. Sedap. Mantap. Lagi sedap dari tu hari kan? Lagi sedap pada tu hari bawa. Ha, memang sedap. Bau. Dia kena masuk standard juga. Baru betul. Depan pun tinggi, tak risau. Dah lip. Kalau tak lip, risau je. Nak pergi mana-mana. Tapi memang sedap bawa ni. Memang sedap lah. Dia kena standard juga. Mantap. Mantap, Wak. Ini baru kereta, Wak. Kak Ji. Ini baru kereta, Wak. Apa ni kotor, Wak? Aduh. Yang penting Little Joe ada. Yang penting Little Joe di mana-mana. Tak apa, besok kita kasih detailing kereta dia, geng. Besok kita kasih hilang dia punya bau Jawa. Kita kasih detailing besok. Cun. Mantap. Kita simpan kereta awak kat dalam, geng. Cantik. PA37 biru. Oh lawa. Baru lah nampak Golf R. Wah. Kalau tak, tak nampak Golf R. Handsome. Setelah bertahun-tahun kerja,
Akhirnya dapat beli, dapat duduk. Pak, otak kentut kat kereta kau, Pak. Otak kentut, Pak. Mantap, besok kita detailing kita dia. One eternity later. Alright, gang. Oh, alright. Kereta Wakya. Zim, ni dah polis, Zim? Ha? Dah polis? Dah depan ni. Wak. Kau tak pernah pegang, Wak, kereta licin macam ni, Wak. Ini pertama kali Wakya kereta licin. Baru berminyak. Mana lagi dah buat? Lampu? Baru buat ni. Lampu dah? Belum. Lampu belum kan? Lampu nak kena pun dia. Lampu dia memang cantik buat pun. Ha? Ada ready? Ya. Oh, ya. Ni dah? Dah. Wih, licin cantik lah vendor. Lepas tu? So, bahagian kepis dia dah atam tu. Ini semua dah kan? Ni tak lap lagi lah kan? Debu lagi ni. Debu. Atas belum. Belakang dah? Haa. Alright. Ini belum lap. Pilih chain kan? Woi, licin kan? Sangat-sangat licin kan? Mantap, geng. So, ini dah berkilat. Kau tengok dengan rim ni. Kita buat detailing sikit lah. Memang merelip lah. Cun, geng. Cun. Kita tengok apa step-step yang Azim dah buat. Polish apa, berapa layer. Azim? Haa? Ini kita pakai berapa step? Yang ni 3 step baru. 3 step? Haa. So, ini baru stage kedua. Stage kedua baru, so, ada satu lagi ke? Wax dulu lagi? Ada lagi, ini tak ada wax. Tak ada wax? Ini kita akan coating. Coating! So, kita akan jalan lagi satu layer untuk potong bagi lagi-lagi licin lagi. Okay, yang okay, ini baru okay. Second layer. Okay, second okay, potongan. Okay. Kita akan, oh, kita coating nanti. Lagilah naik shining. Nanti kita tengok hasil coating pula. So, nak kena buat step by step lah. Dia tak boleh kopor semua nak buat kan. Betul. Center satu. Tapi different lah. Aku tengok mana ada nampak pecah-pecah dah. Abang boleh tengok lampu lah. Bukan lampu, bukan lampu. Tak ada alat, teralat ke? Tak ada apa pun. Kosong. Betul lah, geng. Kalau dia tak polis ni, dia akan jadi jam. Kereta Wakya dia tak teruk sangat. Wakya okey buat dia. Okey. Ada kesan-kesan bulat-bulat kat sini, nampak? Watermark. Tu ada. Nampak kan? Aku tak tahulah kau dapat ke tak. Tapi dalam aku, mata aku nampak lah. Sekejap saya, ni. Somak-somak ni yang kita akan potong. Okay, kalau tutup lampu memang tak nampak. Kosong, berkilat je kan. Benda ni lah yang membuatkan kereta anda semua yang berkilat. Betul. Okay, guys. Nampak kan berkilat kan. Oh, kalau macam ni kau dapat cahaya lampu ni. Buat kereta botak. Botak kan kentut kat kereta Wak semalam kau. Botak kentut kat Wak punya kereta. Tengok berkilat gini. Cantik kan. Mantap kan. Tak tarik kau memang dembong. Jun. Mantap Wakya. Tunggu Wakya. Wakya adalah hidup dia. Aku rasa ini first time kereta dia berkilat. Tapi rim ni dengan kereta ni sangat ngam ke? Fitment ngam-ngam. Fitment offset 45 memang ngam-ngam. Cuma tayar dia lebar sikit. 255. Dia dapat ngam tapi tayar ni 255 dia paling tak pun 245 je lah sebenarnya. 255 agak lebar juga. Memang nampak fitment cu tapi bila dah bawa bumping corner dia akan gerp nampak sikit. Sebab dia 255. Supposed to be 245 tu maksimum dah. 235 standard kalau orang pakai. Kalau golf 245 maksimum. Tapi apa pun, cun gang. Alright. Kita tunggu nanti yang coating punya. Belakang dah belum? Belum. Belakang belum lagi. Baru set up depan. Depan dah settle. Tapi ni berkilat kan. Tu licin. Betul lah. Macam pegang, malah sebut dah aku, asyik sebut je. Orang nak pandai lah teka. Padahal awak yang fikir. So, kalau siapa-siapa nak hantar polish, coating, boleh hantar ke Big Joe Putra Hike.
walaupun hujan. Hari ni ramai ni? Hari ni ramai. Ramai eh? Walaupun sebelum cuaca hujan. Memang pulun. Tadi before hujan pun ada satu kereta lagi. Kita punya killer kat sini adalah detailing ah. Yes. Kan, kita punya killer adalah detailing. Sebab orang detailing kita tak berapa heavy sangat berbanding kedai luar. Ah, memang. Compact selalu kat kedai luar, malah nak cakap mana punya tu. Itu diorang punya hal lah, tapi diorang punya price selalunya average 100 ke 100.5 compact. Kita RM70. So, RM70 je. Alright, RM70 tu kira semua boleh merasalah. Betul lah. Bijo ni kita pun dapat buat RM70 pun kita kawasan Putra Heights. Yeah. Yang diorang tak boleh lawan lah, yang mana kawasan-kawasan besar, kawasan-kawasan mahal tu memanglah itu harga dia. Hasil yang penting kilat. Betul. Korang support lah siapa-siapa sekalipun, tapi support juga Bijo. Itu yang penting. Try kat kita orang juga. Alright. Sebab kita kat Bijo ni kita jenis support. Dan kawan ramai juga buat detailing. Kalau boleh kita nak bagi semua peringkat rakyat tu boleh rasa detailing tu apa. Betul. Orang duduk flat ke, orang duduk apartment ke, mampu. Wow. Kau macam rap lah, budak-budak flat ke, apartment ke. Alung lah abang. Oh, Alung. Alung, entah Alung buat lagu lah. Okay, thank you Zim. Alright. So, mantap wayar. Tunggu siap wayar, kita coating nanti.